Assalamualaikum. Salam sejahtera kepada semua yang sedang menyaksikan slot pentaksiran bilik darjah atau lebih dikenali sebagai PBD, Didik TV KPM yang merupakan satu kayu ukur kepada guru-guru untuk menilai prestasi murid-murid mereka di sekolah. Untuk hari ini, kita akan fokuskan kepada PBD dalam bahasa Melayu untuk tingkatan 1, 2 dan 3. Dan anda semestinya bersama saya, Irfan Syahmi. Baik, sebelum itu pastinya kita akan bawakan seorang guru yang banyak pengalamannya. Siapakah beliau? Kita saksikan profil guru kita Inilah dia guru yang katakan tadi kita persilakan Cikgu Nor Far Hamzah dari SMK Taman Desa Jaya Johor Baru Johor. Assalamualaikum Cikgu, apa khabar? Waalaikumsalam Irfan, Irfan apa khabar? Sihat alhamdulillah. Cikgu bagaimana? Oh, alhamdulillah sihat. Dah lama kita betul. tak jumpa Cikgu ha, betul. tapi dipertemukan lagi alhamdulillah dalam majlis yeah. ini untuk PBD. Jadi Cikgu kita juga dibantu oleh seorang juru bahasa isyarat. Kita persilakan Cikgu Syazlin Sulaiman dari SK pokok ini dikenali sebagai Melaka Jalan Semabuk Melaka. Terima kasih cikgu bersama kami untuk PBD kali ini. Jadi, tanpa kita melengahkan masa, apa kata kita mulakan sekarang? Silakan cikgu. Baik, terima kasih Irfan. Sama-sama. Baiklah, assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Pada hari ini, saya Cikgu Nofara Liza binti Hamzah akan kita akan sama-sama menelusuri tentang pentaksiran bilik darjah dengan fokusnya kepada kemahiran menulis menengah rendah. Baiklah. Secara umumnya Aa, seperti yang Irfan bagi tahu tadi, pentaksiran bilik darjah ini sebenarnya proses yang berterusan dalam sesi pembelajaran bagi mendapatkan maklumat tentang perkembangan, kemajuan, kebolehan dan penguasaan murid. Jadi, guru-guru akan melakukan pentaksiran secara berterusan. Bagaimana saya akan kupaskan secara satu persatu sebentar nanti. Baiklah. Ini antara tafsiran penting yang perlu guru-guru tahu dan murid-murid maklumi tentang aa, bila kita berkata tentang pentaksiran bilik darjah. Baiklah, yang pertama ialah standard kandungan iaitu penyataan spesifik tentang murid yang murid patut ketahui dan boleh lakukan dalam tempoh persekolahan. Jadi pendek kata sebenarnya standard kandungan ini ialah jangka masa panjang. Maksudnya dalam tempoh persekolahan Sebaliknya standard pembelajaran ialah indikator ataupun penetapan kriteria kriteria yang boleh dicapai oleh murid yang boleh diukur pada satu-satu sesi pembelajaran dan akhir sekali ialah standard prestasi iaitu satu set kriteria umum yang menunjukkan tahap-tahap penguasaan. Jadi sebenarnya secara umumnya Guru-guru akan menetapkan ataupun melaksanakan PBD berdasarkan standard kandungan dan standard pembelajaran kemudian akan mentaksir murid menggunakan standard prestasi. Jadi bagaimana kita nak meletakkan tahap penguasaan seseorang murid guru perlu menggunakan pertimbangan profesional. Jadi apakah itu pertimbangan profesional ini sebenarnya guru perlu membuat satu pentaksiran, satu pertimbangan secara bertanggungjawab dan beretika menggunakan empat asas utama iaitu yang pertama pengetahuan. Eh, guru perlu membuat pertimbangan berdasarkan uh, dengan izin konten ataupun kandungan sesuatu mata pelajaran tersebut dan berdasarkan pengalaman guru sendiri. Eh, guru mesti ada pengalaman bagaimana hendak menetapkan tahap penguasaan ataupun standar prestasi seseorang murid berdasarkan pengalaman dia sebagai seorang guru dan kemudian tanggungjawab profesional bermaksud guru menggunakan uh, ataupun memberi peluang kepada murid secara bertanggungjawab dan melaksanakan pertimbangan secara beretika bagi menetapkan tahap penguasaan seseorang murid dan sudah tentu kita ada input murid bermaksud apa sahaja pertimbangan melalui pemerhatian dan sebagainya sewaktu pentaksiran akan digunakan sebagai satu asas kepada pertimbangan profesional seseorang guru untuk menetapkan standard prestasi murid-murid Baiklah. Secara umumnya, saya pergi kepada tahap penguasaan dan tafsiran umum bahasa Melayu. Sekolah menengah ada enam tahap penguasaan dan kita perlu sedia maklum bahawa tahap penguasaan ini ataupun standard prestasi ini sebenarnya dia ada dua. Satu yang umum merentasi kemahiran bahasa dan satu lagi secara berfokus kepada kemahiran satu-satu bahasa satu-satu kemahiran bahasa. Jadi yang ini ialah pentaksiran secara umum. Kita ada tahap penguasaan satu. Kata kuncinya ialah sangat terhad. Nanti saya pergi sedikit lebih khusus. Kemudian kita ada tahap penguasaan yang kedua iaitu kata kuncinya terhad. Tahap penguasaan tiga memuaskan. Tahap penguasaan empat baik. Lima sangat baik dan enam cemerlang. Bagaimana kita nak membuat pertimbangan profesional ataupun membuat pertimbangan kepada tahap penguasaan murid? Jadi kita nak lihat Baik, di sini saya bacakan yang pertama untuk menunjukkan perbezaannya. Murid mempamerkan tahap penguasaan bahasa dan kecekapan berbahasa yang sangat lemah, sangat terhad, memerlukan banyak bimbingan, panduan dan juga latihan. Jadi ini ialah kata kunci bagi tahap penguasaan satu. Kemudian tahap penguasaan dua, murid lemah, terhad, tapi hanya memerlukan sedikit bimbingan, panduan dan juga latihan. Okay, sebab kata kunci tadi ialah terhad. Kata kunci yang ketiga ialah memuaskan. Dia dah mula perlahan-lahan uh, me, me, uh, membuat pentaksiran ataupun uh, secara asas, secara kendiri, secara pelalahan tanpa bimbingan. Eh, pada tahap yang sederhana. Dan kemudian pada tahap baik, secara berkesan pembelajaran kendiri secara minimum sangat baik keupayaan berbahasa yang tinggi efektif maksudnya berkesan mengaplikasikan pengetahuan secara lebih kompleks lebih susah kemudian berfikir secara kritis secara kritikal dan kemudian mengamalkan pembelajaran secara kendiri kemudian akhir sekali cemerlang perbezaannya ialah di sini dia ada berfikir secara kritis kreatif dan inovatif ada perkataan cemerlang dan konsisten di sini konsisten di sini bermaksud tekal lah sentiasa menunjukkan uh, apa uh, tahap penguasaan yang baik eh yang cemerlang dan akhir sekali menjadi model teladan kepada murid lain bermaksud murid ini ialah murid yang misali menunjukkan contoh yang baik kepada murid lain jadi itu ialah uh, tahap penguasaan umum bagi mata pelajaran bahasa Melayu yang merentasi kemahiran bahasa sebenarnya Baik, terima kasih kepada Cikgu Nur Fariza atas penjelasan kepada pengenalan untuk PBD bahasa Melayu tingkatan 1, 2 dan 3 dan murid-murid ambil cakna tentang tahap penguasaan yang telah Cikgu ceritakan sebentar tadi. Jadi jom kita berhenti berehat seketika. Kembali selepas ini tentunya di TV KPM. Jangan ke mana-mana. Inilah dia slot pentaksiran bilik darjah atau PBD di saluran Didik TV KPM. Untuk segmen kali ini, Cikgu Farliza akan fokuskan kepada pelaksanaan PBD dengan kemahiran menulis. Jadi, kita persilakan Cikgu. Baiklah, sebentar tadi kita terangkan pelaksanaan PBD pentaksiran bilik darjah secara umum di dalam kelas. Tetapi pada kali ini kita akan fokuskan kepada kemahiran menulis dan saya akan berikan sedikit contoh bagaimana pelaksanaan, pelaksanaan PBD dilaksanakan di dalam bilik darjah. Baiklah, kemahiran menulis yang akan saya tunjukkan ialah berfokus kepada standard pembelajaran 3.3.1 iaitu menulis untuk melengkapkan maklumat diri dan ayat dalam pelbagai bahan. Yang ini kena perhatikan ya dalam pelbagai bahan dengan betul dan tepat. Jadi, objektif pembelajaran ialah berdasarkan bahan murid menulis untuk melengkapkan maklumat diri tokoh sukan. Kenapa tokoh sukan? Sebentar lagi nanti saya akan terangkan dalam pelbagai bahan dengan betul dan tepat. Baik. Saya gunakan sumber daripada buku teks Bahasa Melayu tingkatan 1 muka surat 141 berkaitan dengan bintang negara ataupun atlet paralimpik kita Muhammad Rizwan bin Muhammad Fuzi. Jadi daripada bahan ini murid-murid diberikan kebebasan untuk menulis maklumat tentang atlet ini dalam pelbagai bahan. Jadi kita nak pergi kepada bagaimana pelaksanaan PBD berdasarkan bahan ini. Jadi contoh pelaksanaan PBD saya akan rangkumkan dalam tayangan video yang ditunjukkan. Baik untuk set induksi sebenarnya guru boleh menunjukkan sedikit video tentang atlet Paralimpik kita dan kemudian saya akan membagikan kumpulan murid dibagikan mengikut kad yang dicabut sebenarnya uh, sebab supaya murid ini dikumpulkan ataupun ditempatkan mengikut kumpulan yang terdiri daripada pelbagai bangsa eh jadi dia tidak uh, mengikut kumpulan uh, berdasarkan keinginan dia sendiri okey dan kemudian baiklah seterusnya tugasan kumpulan itu kita berikan berdasarkan bahan murid berbincang dan menulis untuk melengkapkan maklumat diri tokoh sukan dalam pelbagai bahan dengan betul dan tepat. Jadi, murid bebas untuk menulis. Jadi, nanti pada hujung pembelajaran kita akan lihat guru boleh mentaksir murid, melihat murid, hasil kerja murid mungkin akan keluar dalam bentuk perenggan, dalam bentuk biografi dalam bentuk mungkin kalau murid itu lebih baik mungkin dalam bentuk sajak dan sebagainya kerana dia menulis maklumat diri itu dalam pelbagai bahan okay? dan kemudian sudah tentu guru-guru boleh melaksanakan pembelajaran abad ke-21 iaitu murid akan membuat pembentangan bila murid membuat pembentangan ini pada saya dia sebenarnya Uh, terpulang kepada kreativiti guru-guru bagaimana mereka nak buat pembentangan mungkin selepas membentang ataupun semasa membentang guru-guru boleh melaksanakan uh, aktiviti telusuri galeri ataupun dengan izin uh, one stay three stray Uh, itu uh, maksudnya terpulang kepada uh, guru bagaimana hendak melaksanakan ini. Yang penting guru pada permulaannya mesti memberikan penerangan apa matlamat ataupun apa perancangan guru sepanjang pentaksiran supaya murid akan lebih faham. Okay. Jadi baiklah seterusnya bagaimana hendak melaksanakan PBD ini. Baiklah, pelaksanaan pentaksiran ini terdiri daripada lima langkah utama yang boleh guru-guru laksanakan iaitu yang pertama, merancang PDB, PDP dan juga kaedah pentaksiran. Guru-guru seharusnya menulis objektif pembelajaran berdasarkan SK dan SP. Dan Berdasarkan SK dan SP inilah guru-guru akan mentaksir murid-murid dan memberi mereka tahap penguasaan yang sepatutnya. Nanti saya akan jelaskan lebih lanjut apa dia kaedah pentaksiran yang kita boleh gunakan. Baik, yang kedua, melaksanakan PDP dan pentaksiran. Selepas guru merancang, sudah tentulah murid-murid akan ataupun guru akan melaksanakan PDP dan pentaksiran ini. Jadi, pelaksanaan PDP ini seharusnya dibuat dengan bersahaja tanpa eh uh, uh, tanpa uh, maksudnya secara autentik secara tulen supaya uh, interaksi antara guru dan murid, interaksi antara murid dan murid, interaksi antara murid dan bahan menjadi lebih bermakna. Jadi murid tidak terkongkong, mereka bebas mengeluarkan idea dan menjalani uh, pembelajaran dengan lebih bersahaja dan autentik, maksudnya lebih tulen, asli. Kemudian Berlakunya perekodan saya akan tunjukkan nanti bagaimana cara kita merekod sebenarnya dan uh, bila merekod itu guru akan menganalisislah penguasaan murid jika murid masih tidak mencapai penguasaan minimum guru boleh membuat tindakan susulan kerana PBD ini ialah pembelajaran ataupun pentaksiran secara berterusan poin dia ialah berterusan bermaksud guru perlu memberi peluang kepada murid untuk mencapai tahap penguasaan yang lebih baik. Dan akhir sekali, selepas itu murid uh, guru akan membuat pelaporan. Pelaporan ini dua kali setahun setiap selesai selesai setiap sesi uh, pembelajaran dalam satu-satu sesi. Jadi ingat perekodan kita ada dua poin dekat situ, perekodan dan juga pelaporan. Pelaporan ini dilakukan dalam masa dua kali satu tahun. Baik. Tadi saya bagi tahu tentang kaedah pentaksiran. Kaedah pentaksiran yang boleh dilakukan yang pertama ialah lisan. Bermaksud guru mentaksir murid secara lisan. Kenapa uh, berlakunya kaedah ini bila murid bertutur secara lisan, aspek yang boleh ditaksir ialah kefahaman. Kita dapat lihat kefahaman. Ini antara eh ada banyak lagi. Antara uh, kefahaman, pengetahuan, penggunaan bahasa yang tepat dan juga sebutan dalam berbahasa. Jadi lisan ini boleh dibuat secara spontan ataupun terancang, Cikgu. Sebab itu saya katakan tadi pelaksanaan ini perlu autentik, perlu bersahaja pelaksanaan PDP dalam PBD ini. Eh. Kemudian kaedah bertulis ini ialah aktiviti menyemak dan memeriksa tugasan dalam penulisan murid. Jadi guru boleh mengesan perkembangan intelek daripada segi aspek menulis, menyusun idea, mengaplikasi, mentafsir, menilai dan juga mencipta. Dan akhir sekali sudah tentulah kaedah pemerhatian sesuai digunakan untuk mentaksir murid, membolehkan guru menilai sikap dan penguasaan murid. Guru boleh menggunakan instrumen, saya tunjukkan contoh instrumen. Tapi cikgu ini bukanlah satu cikgu dan juga hadirin sekalian, ini bukanlah satu template ini hanyalah contoh supaya bila kita membuat pertimbangan profesional tadi, hal ini tidak akan dipertikaikan. Jadi, murid-murid ataupun guru-guru boleh membuat pertimbangan profesional berasaskan sumber input-input yang diperoleh daripada sesi pembelajaran. Jadi, antara yang mungkin guru boleh gunakan, terutama daripada kemahiran menulis, eh, uh, Guru boleh membuat catatan anekdot. Anekdot ini ialah kisah ringkas ataupun catatan ringkas. Seperti yang saya lakukan, kita letakkan tarikh apa yang seseorang murid buat sewaktu sesi pembelajaran dan sebagainya. Kemudian kita ada senarai sema. Elemen ini terpulang kepada guru-guru. Mereka nak menilai elemen apa. Kalau saya, saya letak kat situ mungkin daripada segi susunan idea, penggunaan bahasa, persembahan dan sebagainya. Jadi kita buat senarai semak bagi murid. Kemudian kita juga boleh meletakkan gambar gambar-gambar uh, aktiviti macam dalam bentuk laporan lah. Jadi kita boleh letakkan gambar-gambar sepanjang PDPC berlangsung dan kemudian mungkin juga kita boleh buat rekod secara berterusan. Borang-borang uh, uh, ini sebenarnya cikgu boleh uh, apa mula, uh, buat uh, daripada awal persekolahan dan kemudian kita hanya Uh, teruskan pada murid-murid yang lain dan seterusnya. Jadi tapi ini hanya contoh ya, bukan template dan cikgu-cikgu mungkin boleh dapat idea daripada sini. Dan instrumen yang seterusnya ialah pentaksiran rakan sebaya. Yang ini ialah pentaksiran sebagai pembelajaran. Dia ada dua, yang pertama dia boleh uh, guna pentaksiran diri sendiri ataupun pentaksiran rakan sebaya selepas dia membentang hasil penulisan dia. Jadi Uh, ...murid lain, rakan-rakan lain boleh menilai penulisan rakan yang lain. Jadi itu dinamakan pentaksiran rakan sebaya dan kalau pentaksiran kendiri... ...mungkin guru-guru uh, boleh sediakan dalam bentuk skala kadar. Jadi dia menanda dekat mana idea yang dia ada. Kalau rasa dia melakukan latihan secara serius, empat contohnya. Menggunakan bahasa yang santun, dua contohnya. Jadi murid akan tahu... Uh, tahap penguasaan mereka sendiri dan ini semua ini boleh dijadikan satu asas kepada pertimbangan profesional guru untuk memberi standard ataupun tahap penguasaan kepada seseorang murid. Baik, itulah dia. Wahai para guru di luar sana, ha, tadi Cikgu Fariza telah tekankan betapa pentingnya keadaan pelaksanaan PBD. Contohnya ada dari segi tulisan, lisan dan juga pemerhatian dan Cikgu telah terangkan berkenaan dengan pelbagai instrumen untuk kita menilai prestasi murid-murid di bilik darjah. Jadi jom kita berhenti berehat seketika. Kembali selepas ini dengan banyak reponsen hanya di Pentaksiran bilik darjah di TV KPM. Bersama kami di Pentaksiran Bilik Darjah ataupun PBD, Didik TV KM. Pada segmen kali ini, Cikgu Nur Faliza akan terangkan bagaimana cikgu-cikgu ataupun guru-guru di sekolah ingin menentukan tahap pengasuhan murid mereka. Jadi jom cikgu, kita mulakan. Baiklah, terima kasih Irfan. Sebentar tadi, saya telah menerangkan tentang bagaimana standar prestasi ini ada dua. Pertama, standar prestasi yang merentasi semua kemahiran bahasa yang telah saya terangkan pada awal segmen tadi yang kedua ialah standard prestasi yang menerangkan tentang satu-satu kemahiran bahasa jadi fokus kita pada hari ini ialah kemahiran menulis ada enam tahap penguasaan kita akan pergi satu persatu jadi saya bacakan yang pertama dahulu supaya nanti kita akan dapat lihat perbezaan antara satu-satu tahap penguasaan jadi tahap penguasaan pertama ialah murid menulis untuk menyatakan makna kata dan sesuatu situasi yang dibaca, didengar dan ditonton serta melengkapkan maklumat dalam pelbagai bahan, menghasilkan pelbagai penulisan dan mengedit teks dengan betul, tepat dan gramatis pada tahap sangat terhad. Ini ialah kata kunci bagi tahap penguasaan 1 tahap penguasaan dua, kata kuncinya ialah pada tahap yang terhad. Kemudian, tahap penguasaan tiga, kata kuncinya ialah pada tahap memuaskan. Tahap penguasaan empat, kata kuncinya pada tahap kukuh. Pada tahap penguasaan lima, kata kuncinya ialah tekal dan terperinci. Apa maksud tekal? Bermaksud konsisten. Ya, ...sentiasa menunjukkan tahap penulisan yang sebegitu. Dan akhir sekali ialah tahap penguasaan enam... ...seperti uh, standar prestasi umum tadi uh, iaitu menjadi teladan. Bermaksud bukan sahaja tekal, bukan sahaja terperinci... ...tetapi penulisan murid-murid ini mampu menjadi teladan kepada murid yang lain. Jadi berdasarkan tadi pelaksanaan uh, PBD dalam bilik darjah... Berdasarkan SP ataupun standard pembelajaran 3.3.1 ada beberapa mungkin contoh hasil kerja murid yang kita boleh tetapkan tahap penguasaannya. Tapi ingat ya cikgu, setiap guru ada pertimbangan profesional masing-masing. Jadi berdasarkan pengetahuan, berdasarkan kemahiran, pengalaman yang saya ada dan juga input yang murid tunjukkan, inilah pertimbangan profesional yang saya akan laksanakan. Jadi ini ialah kumpulan pertama yang uh, telah uh, membuat penulisan daripada bahan uh, tentang tokoh sukan paralimpik tadi. Jadi kalau kita lihat ada uh, beberapa kesilapan uh, tata bahasa di sini dan juga ejaan yang uh, antaranya ialah kalau cikgu tengok dia lahir. Eh hadirin tengok dia lahir ni ialah ayat tergantung jadi bermaksud murid ini membuat penulisan kecil. secara dalam keadaan sangat terhad ataupun terhad dan kemudian dia dapat tertinggal imbuhan mendapat di sini eh kemudian penggunaan mungkin aa, aa, apa huruf besar dan huruf kecil dia dapat dorongan juga mungkin penggunaan imbuhan dekat sini aa, dorongan dia minat yang mendalam okey mungkin aa, dia nak kata antara dorongan ataupun ini sebenarnya ayat tergantung di sini ya. Eh? Dia sekolah, mungkin dia bersekolah, eh murid ini nampaknya kalau kita lihat dekat sini contohnya, dia tidak mudah mengalah dan tidak menjadikan kekurangan fizikal sebagai halangan. Nampak macam betul tapi jika cikgu betul-betul teliti daripada bahan buku teks ini, murid ini hanya menggunakan semula bahan itu 100% tanpa sebarang perubahan. Jadi ada juga beberapa kesalahan ejaan di sini, kejayaan, harapannya salah. Eh, ada beberapa lagi dan uh, lagi emas. Lihat cikgu bagaimana penggunaan penulisan di sini. Jadi kalau dah banyak merah di sini bermaksud penulisan murid ini boleh dikatakan pada tahap penguasaan terhad dan juga sangat terhad. Cikgu boleh membuat pertimbangan profesional pada tahap satu ataupun dua. Okay? Jadi saya teruskan. Pada kumpulan yang kedua, kalau dilihat minimum kesalahannya, dia murid-murid ini menulis perenggan dalam menulis maklumat diri atlet dalam bentuk perenggan. Jadi kalau saya lihat ialah penggunaan beberapa contohnya harapan beliau adalah. Jadi maksudnya penggunaan kata pemeri yang salah di sini dan mungkin penggunaan uh, beberapa ayat yang maksudnya tidak ada penggunaan ayat majmuk yang uh, begitu uh, niye. Eh. Maksudnya murid hanya menambah sedikit uh, penanda wacana ataupun beberapa perkataan untuk menulis satu perenggan uh, jika berdasarkan pertimbangan profesional saya. Kita akan letakkan pada tahap memuaskan, maksudnya tahap penulisan ataupun tahap penguasaan tiga. Yang seterusnya murid ini satu lagi cikgu mungkin elemen yang mungkin cikgu boleh tegur ialah penulisan murid. Eh selain daripada kosa kata dan juga berbahasa teknik bahasa dia satu lagi ialah teknik penulisan supaya tulisan itu lebih kemas dan cantik. Saya nampak ialah huruf N dan huruf M yang berbeza. Kemudian uh, dorongan beliau didapati dalam minat. Jadi mungkin ialah kesalahan-kesalahan tata bahasa dekat sini. Uh, dorongan beliau didapati mungkin ia, dia nak cakap ibu, bapa dan keluarga. Tidak gramatis dia di sini. Jadi dekat sini juga bu boleh diletakkan tahap penguasaan uh, memuaskan. Eh Maksudnya TP3. Baik, dekat sini murid dah mula kendiri. Maksudnya kita tak arahkan tapi dia dah mula buat cantik dan sebagainya. Jadi, kalau cikgu tengok dia sebenarnya murid-murid ini tapi apa yang kita lihat ialah maklumat yang digunakan sedikit. Eh, dia tidak berkembang. Jadi saya teruskan saja. Baik, dekat sini kita dah tengok cikgu, murid-murid ini menggunakan biografi. Bahan biografi daripada maklumat tadi, maklumat tokoh sukan ini dia bukan menulis dalam bentuk penulisan biasa tetapi biografi. Jadi bila kita sebut biografi ataupun autobiografi bermaksud murid ini mempunyai pengetahuan yang tinggi. Biografi ataupun biografi ini ialah penulisan tentang tokoh sukan. Eh cerita ataupun riwayat kisah hidup dia. Jadi kalau cikgu tengok tiada kesalahan yang begitu ketara. Cuma mungkin sedikit macam contohnya beliau ceburi di sini, mungkin diceburi oleh beliau dan sebagainya. Jadi Berdasarkan pertimbangan profesional, mungkin kita boleh letakkan murid ini pada tahap yang uh, cemerlang ataupun pada tahap yang kukuh. Okay, begitu juga dengan kumpulan murid ini, mungkin pada uh, asasnya sama seperti kumpulan yang tadi. Mereka juga menulis dalam bentuk biografi. Uh, beliau telah memperoleh menggunakan bahasa yang betul. Uh, saya lihat dia gunakan. Uh, ayat majmuk yang banyak eh beliau telah menghadapi banyak cabaran dan tidak menjadikan kekurangan fizikal sebagai halangan harapan beliau dalam dunia sukan jadi boleh dipertimbangkan cikgu macam mana cikgu nak bezakan antara uh, TP5 dan TP6 Okey TP5 ialah pada keadaan tekal dan terperinci begitu juga pada TP6 tekal dan terperinci iaitu perbezaannya ialah menjadi teladan jadi cikgu boleh membuat pemerhatian pada pembelajaran itu jika murid-murid mampu menjadi satu teladan memberi uh, bantuan kepada murid untuk menjadi uh, membuat pembentangan dengan lebih baik, membuat penulisan yang lebih baik. Cikgu boleh gunakan instrumen-instrumen ini sebagai satu pertimbangan untuk memberi murid-murid ini sebagai tahap penguasaan yang ke-6. Jadi itu saja contoh-contoh bagaimana cikgu menggunakan tahap pertimbangan cikgu dan ini boleh direkodkan. Sekali lagi saya ingatkan, ini bukan template ataupun satu contoh yang perlu dilaksanakan tetapi ini ialah contoh rekod supaya cikgu boleh gunakan aa, di dalam kelas dan aa, supaya cikgu sedar di mana sebenarnya tahap penguasaan murid ini supaya penguasaan murid boleh aa, dipertingkatkan dari masa ke masa. Baik, terima kasih kepada Cikgu Nur Faliza atas yang telah diberikan dan saya terima kasih kepada Cikgu Syazeen juga kerana bersama kami untuk PBD Bahasa Melayu Tingkatan 1, 2 dan 3 pada hari ini. Kita sama-sama doakan agar perbincangan tadi dapat membantu kita bina kejayaan murid bersama-sama insya-Allah. Kalau ada kita berjumpa lagi dengan itu Assalamualaikum, Assalamualaikum warahmatullahi. Dedik TV KPM.